Sukan Asia 2018 Jakarta Palembang merupakan edisi terakhir bagi Ratu Squash Negara Datuk Nicole and David selepas beraksi di 6 temasya itu. Beliau yakin pemain muda mampu mengekalkan prestasi cemerlang di negara di peringkat antarabangsa. Itu menganggap dia mempunyai rakan sepasukan yang sempurna walaupun hakikatnya dua daripada mereka, Estiva Sanggari dan Aifa Azman, masih muda dan kali pertama beraksi di Sukan Asia. Bukan sahaja skuad wanita tetapi skuad lelaki juga mempamerkan prestasi yang amat membanggakan dalam temasya 4 tahun sekali itu. Jago squash negara itu berkongsi kegembiraan dan kepuasan kejayaan di Sukan Asia terakhirnya ketika ditemui di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA tengah hari tadi. It will be my last one. I think 6 Asian Games after 20 years is quite a push, but you know, I really savored everything to win a bronze and a gold for this time round. It's a nice finale for me, and now it's just a matter of enjoying the rest of what I have left for my career. Nicole bersama pemain-pemain squash negara meneruskan perjalanan mereka ke Shanghai, China untuk menyertai kejohanan squash terbuka China.